Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wabihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Alhamdulillah. Wassalamun ala ibadihi allazi nastafa. Amma ba'. Hadirin yang dirahmati Allah, bertemu kembali dalam membicarakan kitab Al-Azminatu wal-Amkinatu karangan Asy-Syaikh Al-Imam Al-Marzuqi, wafat pada tahun 421 Hijriah. Kitab yang menjelaskan kepada kita nilai-nilai waktu dan nilai-nilai tempat. Dalam apa jua waktu dan keadaan, Allah sediakan kelebihan, Allah berikan keistimewaan, dan Allah Subhanahu wa taala lapangkan keutamaan pada setiap waktu maupun setiap tempat. Hadirin yang dirahmati Allah, setelah Asy-Syaikh Al-Imam Al-Marzuqi memulakan penulisannya dalam kitab Al-Azminatu wal-Amkinatu, mendatangkan dalil-dalil daripada firman-firman Allah, yang mana perbahasan ditumpukan pada ayat 37, 38, 39, 40 surah Yasin, memberi kepada kita nilai harian, nilai bulanan, yang ianya merupakan anugerah Allah kepada umat manusia yang menjalani hidup di muka bumi ini. Dan selanjutnya Asy-Syaikh Al-Imam Al-Marzuqi akan menjelaskan kepada kita bagaimana malam dan siang itu memainkan peranan. Setelah Asy-Syaikh Al-Imam Al-Marzuqi menjelaskan ayat 37 hinggalah ayat 40 surah Yasin, bagaimana matahari dan bulan memainkan peranannya, kali ini Asy-Syaikh Al-Imam Al-Marzuqi akan jelaskan lebih lanjut berhubung tentang sifat yang lahir daripada matahari dan sifat yang lahir daripada bulan. Sememangnya matahari itu disifatkan dengan waktu siang, manakala bulan itu disifatkan pula dengan waktu malam. Maka kita akan didedahkan lagi berhubung tentang bagaimana sifat malam dan sifat siang itu yang silih berganti demi memenuhi keperluan khususnya umat manusia di muka bumi ini. Hal ini Allah Subhanahu wa taala utarakan pada ayat 12 surah Al-Isra, dan inilah dia dalil Al-Quran yang dimuatkan oleh Asy-Syaikh Al-Imam Al-Marzuqi dalam kitabnya Al-Azminatu wal-Amkinatu, dalam membicarakan fasal nilai waktu-waktu di malam hari dan waktu-waktu di siang hari. Ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ja'alna al-laila wan-nahara ayatain famahawna ayatal lail wa ja'alna ayatan nahari mubsirah litabtaghu fadlan min rabbikum wa lita'lamu 'adada as-sinina wal hisab wa kulla syai'in faffalnahu tafsila
Sadaqallahul azim. Artinya, dan kami telah jadikan malam dan siang itu kedua-duanya sebagai tanda dan bukti kebesaran kekuasaan Allah Subhanahu wa taala jua. Maka kami, yakni Allah, kami padamkan tanda-tanda di waktu malam, dan kami jadikan pula tanda-tanda di waktu siang, dengan manusia mampu melihat mata benda, harta benda, apa benda jua di muka bumi, agar kamu, wahai manusia, dapat memenuhi mata pencarian hidup kamu daripada limpahan rezeki Tuhan kamu. Dan juga supaya kamu, wahai manusia, dapat menjadikan tanda-tanda di malam hari dan tanda-tanda di siang hari itu sebagai ukuran bilangan tahun-tahun yang telah kamu lalui dan yang sedang kamu tempuhi dan bakal kamu hadapi. Begitu juga didatangkan kepada kamu tanda-tanda malam dan siang agar kamu mendapat membuat perhitungan terhadap apa jua nikmat yang Allah kurniakan kepada kamu. Dan segala sesuatu itu kami telah jelaskan satu persatu untuk kamu, wahai manusia. Ayat 12 surah Al-Isra. Hadirin yang dirahmati Allah, kita perhatikan pada halaman yang ke-23 kitab Al-Azminatu wal-Amkinatu, bagaimana Asy-Syaikh Al-Imam Al-Marzuki menafsirkan dan kemudian memberi penjelasan kepada kita dalam memanfaatkan nilai dua waktu, malam dan siang, sebagaimana yang Allah utarakan pada ayat 12 surah Al-Isra. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid daraini amin. Wa minhu qawluhu ta'ala wa ja'alna al-laila wan nahara ayatain. Nabbahu bihadhihi al-ayah biqawlihi inna iddatash syuhur ila akhir al-ayah ala ni'amihi ala khalqihi fima ansha'ahu halan ba'da halin lahum wabtada'ahu wa ma'urifa musalihahu waqtan ba'da waqtin fima qudira lahum fakrun wa dhikrun wa nasbul hadirah wal badiyah minal a'lam wal adillah bil manazili wal ahillah wa mutali'un nujumi sayyarah wa ghairu sayyarah hatta ju'ilat mawaqitu wa ajalan wa mawa'ida wa amadan fa'urifu halaluha wa haramuha wa masalimuha wa mu'adiha wa zal'aha minha mimma la ahata ma'aha wa tabayyanu bitulit tijarabi adarraha anwa'u wa a'uduha
amtaran wa adzuha faqdanan wa ahwanuha ikhlafan fa akhadhu li kulli amrin ahibbathu wa li kulli waqtin addathu ila kathirin minal manafi'i wal mudari allati tata'allaqa bi ikhtilafil ahwa'i wa tafawutil fusuli wal awqati. Artinya, Allah Subhanahu wa taala memberi peringatan khas kepada hamba-hambanya yang menjalani hidup di muka bumi ini berdasarkan firman Allah pada ayat 12 surah Al-Isra. Dengan Allah datangkan dalil sokongannya pada ayat 36 surah At-Taubah di atas pelbagai nikmat-nikmat Allah kepada segala makhluknya, pada apa jua perkara yang Allah Subhanahu wa taala telah ciptakan dari suatu hal kepada suatu hal yang lain terhadap mereka itu seluruh umat manusia. Dan Allah Ta'ala menciptakan lagi pelbagai keperluan manusia. Dan apa yang diketahui akan kebaikannya mengikut waktu yang telah ditetapkan. Dan selepas waktu mengikut kadar yang mereka itu perlukan. Dengan itu mereka mampu berfikir dan mengingat segala nikmat yang diberi mengikut waktu dan tempat, dan mereka mampu berdiri seterusnya menyebarkan daripada maklumat-maklumat yang amat berguna dan dalil-dalil yang boleh didapati daripada manzilah-manzilah bulan, yakni hentian-hentian bulan. Dan dengan mengetahui kedudukan anak bulan yang memberi petunjuk kepada manusia berhubung tentang bermulanya awal bulan. Begitu juga mereka memahami waktu terbitnya bintang-bintang yang bergerak pada garis edaran masing-masing. Begitu juga bagi bintang-bintang yang tidak jelas edarannya. Sehinggalah terhasilnya satu jadual waktu yang memberi tempohan masa dan tempoh amaran peringatan. Oleh itu, umat manusia mengetahui perkara yang Allah halalkan dan perkara yang Allah Subhanahu wa taala haramkan. Dan manusia mengetahui waktu yang benar-benar selamat dalam segala urusan mereka itu. Dan manusia juga mengetahui waktu mengikut adat kebiasaan mereka meraih pelbagai limpah kurnia dari Allah. Dan dengan itu juga manusia memahami waktu kesukaran yang terpaksa mereka tempuhi dalam meneruskan kehidupan di muka bumi. Dan dengan itu juga manusia mengetahui waktu yang mana manusia tiada lagi berhadapan dengan kesukaran dan dapat membezakan dengan berterusan membuat pemerhatian, coba dan terus mencoba, menguji dan uji kaji, maupun ianya mendatangkan perkara yang memudaratkan. Begitu juga manusia memahami cuaca yang akan memberi nilai untuk
keperluan hidup mereka. Dan manusia juga memahami ulangan taburan hujan serta waktu susutan limpahan air hujan. Hadirin yang dirahmati Allah, Asy-Syaikh Al-Imam Al-Marzuki dalam menjelaskan kepada kita berhubung tentang ayat tanda-tanda waktu siang dan tanda-tanda waktu malam. Ini bererti Asy-Syaikh Al-Imam Al-Marzuki menghendaki agar kita membuat pemerhatian terhadap nilai waktu-waktu di siang hari dan waktu-waktu di malam hari. Sebagaimana ulasan yang telah diberikan pada ayat 37 surah Yasin, bahawa Allah tanggalkan waktu siang daripada waktu malam, bagaikan seseorang itu mengupas kulit yang nipis dan kulit yang tebal. Begitu juga bagaikan dilapah kulit binatang. Proses kerja-kerja pelapahan kulit binatang itu tidak berlaku serta-merta. Ianya berlaku tahap demi tahap, peringkat demi peringkat. Maka ianya akan memberi maklumat yang paling penting di antara satu peringkat kepada satu peringkat. Daripada mula dilapahnya kulit binatang, maka kelihatanlah susuk dagingnya dan manusia mampu menilai bagaimana susuk tubuh daging pada binatang yang dilapah kulitnya. Hinggalah kepada tahap hampir tertanggal kulit binatang yang telah dilapah, maka di situ manusia mampu membuat perhitungan yang tepat berhubung tentang kandungan daging binatang yang dilapah. Itulah ibarat tanda-tanda di waktu siang. Dengan kata lain, waktu siang itu bukan berlangsung secara tiba-tiba, tetapi waktu siang itu berlangsung tahap demi tahap, peringkat demi peringkat, dengan ada di situ perubahan pengamatan cahaya matahari pada setiap jam yang mampu kita perhatikan. Begitu juga nilai panas haba akan bertambah hinggalah ke tengah hari. Dan kepanasan haba mula menyusut selepas matahari gelincir dari tengah langit. Dengan membuat pemerhatian tanda-tanda di sepanjang siang hari, apabila kita mampu menilai dalam tempohan 12 jam siang hari, dengan pemerhatian uji kaji setiap 1 jam, pastinya ada perbezaan sebelum dan selepas. Perbezaan yang ianya menampakkan kepada manusia betapa maha pemurahnya Allah Subhanahu wa taala. Bertambahnya setiap jam di siang hari
menunjukkan bertambahnya habuan yang Allah beri. Bukan bererti bertambahnya waktu di siang hari semakin susut habuan yang Allah beri. Maka begitulah juga waktu malam yang tidak berlangsung secara tiba-tiba, gelap gelita. Kalaupun matahari terbenam, akan tetapi masih meninggalkan saki-baki cahayanya yang disebut syafaq. Maka muka bumi tidak terus gelap gelita. Bermula dengan keadaan yang kelam, diikuti gelap, barulah didatangi dengan gelap pekat, dan kemuncaknya gelap gulita. Maka perubahan yang berdikit-dikit ini membawa erti adanya pemberian dari Allah. Di sebalik kegelapan masih ada lagi kelebihan, keistimewaan, keutamaan yang Allah letakkan di muka bumi. Oleh itu, Al-Syaikh Al-Imam Al-Marzuqi menjelaskan kepada kita dengan membuat pemerhatian terhadap tanda-tanda waktu siang, tanda-tanda waktu malam, maka manusia akan mula berfikir. Seterusnya, manusia mula mengingat, manusia mampu berdiri, dan manusia mampu menyebarluaskan lagi apa yang diraih, apa yang diperoleh. Kalaupun sudah terbenam matahari, bermulanya tanda-tanda waktu malam. Sebagaimana waktu siang berlaku peringkat demi peringkat, maka ianya memberi petunjuk kepada manusia untuk membuat perhatian pula di malam hari terhadap hentian-hentian bulan, manzilah-manzilah bulan. Dan dengan itu, manusia menghargai kehadiran anak bulan. Yang pasti anak bulan hanya kelihatan di malam hari. Selagi mana matahari belum terbenam, belum bermulanya detik malam hari, anak bulan pasti tidak kelihatan. Dan anak bulan itu merupakan tanda-tanda malam hari, dan malam merupakan permulaan hari, dan anak bulan merupakan permulaan bulan. Setelah dimulakan hari yang baru, maka dimulakan pula bulan yang baru. Pastinya ada habuan yang baru. Sekali lagi, Al-Syaikh Al-Imam Al-Marzuqi menjelaskan kepada kita, walaupun malam yang gelap, tetapi ada di situ tanda-tanda yang membawa arti ayatul lail. Tanda-tanda malam itu sebenarnya tanda-tanda yang memberi 3 nilai. Pertama, isyarat. Yang kedua, irsyad. Dan yang ketiga, memberi maklumat. Hadirin yang dirahmati Allah, oleh itu Al-Syaikh Al-Imam Al-Marzuqi menghendaki bahawa agar kita memahami waktu terbit bintang-bintang, sama ada bintang-bintang yang diklasifikasikan sebagai bintang-bintang yang bergerak pada garis edaran, begitu juga bintang-bintang yang tidak jelas gerakannya, tidak jelas garis edarannya. Bintang-bintang yang bergerak di garis edarannya seperti bintang-bintang 12, iaitu buruj. Al-Syaikh Al-Imam Al-Marzuqi jelaskan kepada kita pentingnya untuk kita memahami waktu terbit
dan terbenam bintang. Memahami waktu terbit dan terbenam bintang-bintang 12. Memahami tentang terbit dan terbenam buruj, dalam bahasa Inggeris disebut zodiak. Kerana ianya merupakan tanda-tanda yang berguna, yakni alamat-alamat yang Allah sediakan di waktu malam. Kerana tanda-tanda maupun alamat-alamat yang Allah sediakan di waktu malam itu akan memberi 3 manfaat kepada manusia. Yang pertama isyarat, yang kedua irsyad, dan yang ketiga maklumat. Isyarat, perlu memahami isyarat, kerana dengan memahami isyarat manusia akan memahami berhubung tentang ulangan sesuatu fenomena, ulangan kejadian gerhana bulan, ulangan kejadian gerhana matahari, ulangan fenomena air pasang laut, ulangan fenomena air surut di laut. Setiap yang berulang itu ada nilai yang Allah Subhanahu wa taala sediakan. Maka Asy-Syaikh Al-Imam Al-Marzuki menyatakan kepada kita, apabila adanya tempoh masa ulangan, maka ada di situ nilai amaran maupun peringatan dari Allah Subhanahu wa taala kepada hamba-hambanya yang menjalani hidup di muka bumi. Begitu juga memahami berhubung tentang jasad-jasad langit, sama ada memahami manzilah bulan, begitu juga memahami waktu terbit buruj. Ianya akan memberi apa yang disebut irsyad, pedoman. Pedoman kepada manusia. Manusia ada pedoman. Pedoman waktu yang selamat dan waktu yang tidak selamat. Waktu yang mana manusia berhadapan dengan risiko, waktu yang mana manusia terdedah dengan risiko, dan waktu yang mana manusia bebas daripada menghadapi apa jua bebanan, tekanan maupun desakan dalam kehidupan. Maka Asy-Syaikh Al-Imam Al-Marzuki melanjutkan perbicaraannya lagi pada halaman 23 kitab Al-Azminatu wal Amkinatu dengan menjelaskan kepada kita wa man tadabbara qauluhu ta'ala wa ja'alna al-laila wan-nahara ayatain summa faqara fi tamyizi ahadihima anil akhar bi ikhtilafi halihima fi an-nur wadh-dhulumah waz-zuhur wal-ghaibah wa limadha sara yatanawabani fi akhdhi kulli wahidin minhuma min sahibihi wa yata'aqabani fi islahi ma bihi masalih ibadihi wa biladihi wa kaifa yakunu namul qamar min istihlalihi ila istiqmalihi wa naqthuhu wa mihaquhu min layali syahrihi wa ayyamihi wa ana yakunu ijtima' asy-syams wal qamar wa iqtiranihima wa tasawihima wa tabayinihima zahara min hikmatillahi ta'ala lahu.
Artinya, dan sesiapa yang memerhatikan firman Allah Subhanahu wa taala dengan membuat pemerhatian yang terbaik, sebagaimana yang Allah firmankan, wa ja'alna al-laila wan nahara ayatain, kami jadikan malam dan siang itu kedua-duanya sebagai tanda, yakni alamat yang memberi isyarat, maklumat dan irsyad, pedoman kepada manusia. Setelah itu memikirkan dalam membezakan salah satu daripada keduanya, malam dan siang, dengan memerhatikan perubahan suasana malam dan suasana siang. Perhatikan pada nilai cahaya di siang hari dan perhatikan pada kegelapan di malam hari. Dan yang jelas maupun yang tersembunyi, dan hubungan pergiliran malam dan siang. Dan begitu juga tukar ganti yang mengiringi waktu malam dan siang. Saling tukar ganti, saling tukar ganti antara malam dan siang yang tidak terputus antara keduanya, dalam memulihkan untuk kebaikan penghuni di muka bumi. Begitu juga tempat yang dihuni dengan tata cara perkembangan bulan yang dapat dinilai bermula daripada kemunculan anak bulan hinggalah kepada bulan penuh purnama. Kemudian susutan nilai cahaya bulan hinggalah kepada bulan sabit tua daripada beberapa malam dalam tempohan sebulan. Begitu juga hari-hari yang dilalui oleh bulan dan kedudukan bulan yang setiap bulan pasti berhimpun sama dengan matahari, yakni segarisan. Dan bulan sifatnya mengiringi matahari, dan bulan sesatah dengan matahari, dan juga bulan ada waktunya bertentangan kedudukan dengan matahari yang amat jelas dan nyata. Semuanya itu menunjukkan betapa maha bijaksananya Allah Subhanahu wa taala juga. Hadirin yang dirahmati Allah, Al-Syeikh Al-Imam Al-Marzuqi menjelaskan kepada kita agar kita memanfaatkan setiap nilai yang Allah Subhanahu wa taala sediakan di waktu siang dan di waktu malam. Pastinya kita selamat daripada kerugian. Semoga Allah Subhanahu wa taala sentiasa memberi petunjuk kepada hamba-hambanya. Wallahu a'lam bissawab.